Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kembali lagi dalam channel Bedah Gusti, channel yang akan membedah kisah-kisah kontroversi di dalam arena Gusti. Baik, sebelum bermula, macam biasa, tekan loceng, like, subscribe dan share supaya setiap kali episod baharu Bedah Gusti ke udara, anda akan dapat notifikasinya. Pada kali ini, kita akan membincangkan atau membedah beberapa storyline, jalan cerita yang pada asalnya sangat mendebarkan, membuatkan kita tertanya-tanya, ush, apa yang jadi lepas ni? Siapa orang yang dimaksudkan ni kan? Tapi kesudahannya setelah didedahkan, iya. Jadi macam meh lah kan gitu. Jadi kita akan membedah beberapa storyline yang hype pada asalnya tapi pada hujungnya. Pada tahun 2008, selepas berkonfrontasi dengan New DX pada tahun 2007-2006 kan, Vince McMahon cuba nak menampilkan dirinya semula di storyline utama WWE. Dan pada waktu itu beliau mendedahkan bahawa dirinya mempunyai seorang anak tidak sah taraf, anak luar nikah, anak haram lah. Pengumuman tersebut menyebabkan para WWE Universe tertanya-tanya, siapakah individu tersebut? Dan ia turut meresahkan Triple H, Stephanie McMahon dan sebagainya, kerana jika benar McMahon mempunyai anak tidak sah taraf ini, ia sekaligus boleh menyebabkan individu tersebut mempunyai hak ke atas pegangan saham dan sebagainya di WWE. Maka dari situ timbullah beberapa spekulasi menjangkakan mungkin ia adalah Mr. Kennedy pada waktu itu. Ialah Kennedy menggunakan nama tengah Vince McMahon, Vincent Kennedy McMahon. Ada juga Ira-Iras kan, itu antara suspek lah, dan dia berterusan selama beberapa ketika. Tapi kesudahannya setelah didedahkan, rupanya anak yang tidak sah taraf itu adalah pengurus ataupun pengiring kepada Finlay, iaitu Hornswoggle. Mamat Tomel tu, setelah berminggu-minggu, Hornswoggle dinamakan sebagai anak tak sah taraf McMahon itu, dan dia sekaligus tidak mendatangkan reaksi yang positif daripada penonton dan menyebabkan ia tidak lagi diperkatakan sehingga ke hari ini. Pada tahun 1996, dua bintang utama di WWE telah mengambil langkah drastik melompat kapal ke WCW, iaitu Diesel dan Razor Ramon. Mereka ke WCW menggunakan nama sebenar mereka, Kevin Nash dan Scott Hall. Terus mencipta kejayaan di WCW dengan menumbuhkan NWO bersama dengan Hulk Hogan, dan situasi itu menyebabkan WWE macam hilang punca. Bintang utama dah belah kan. Jadi mereka mengambil langkah drastik dengan menggunakan pengulas WWE pada waktu itu, iaitu Jim Ross. Entah macam mana Jim Ross tiba-tiba berubah watak seketika menjadi seorang individu yang boleh kata turn heel lah pada waktu tersebut, dan mengatakan bahawa di acara Survivor Series nanti Razor Ramon dan Diesel akan kembali ke WWE. Jadi peminat pun heran lah, ya betul, bukan dia orang dah pergi WCW ke? Dan pengumuman Jim Ross itu bukan sekadar mendatangkan tanda tanya kepada peminat, malah kepada yang mempunyai badan sendiri, iaitu Scott Hall dan Kevin Nash. Sehingga kan Eric Bischoff pada suatu ketika berjumpa dengan mereka, tanya, betul ke korang nak balik ke WWE? Kalau nak ikutkan memang tak boleh lah, pasal masih ada kontrak kan. Tapi mungkin McMahon sanggup keluarkan satu jumlah yang besar untuk menarik mereka kembali. Dia orang cakap, mana ada. Dan mereka duduk di bilik persalinan semasa Diesel dan Razor Ramon nak keluar itu, dan semuanya excited dah nak tunggu kan. Dan kedengaran lah lagu tema Razor Ramon, ting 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 ting. Maka muncullah Rick Bognar sebagai Razor Ramon. Saya ingat lagi mak saya kata Razor Ramon tonggik kan. Yalah, memanglah gaya adalah sikit, tapi cuma agak boncet sikit, tonggik sikit. Dan Diesel pula dibawakan oleh Isaac Yankem sebelum itu, yang kemudian bertukar menjadi salah satu watak yang digeruni di WWE, iaitu Kane. Tapi penerimaan peminat juga macam, aduh, kena main kita dengan kemunculan fake Razor dan fake Diesel tersebut. Dan dia pun sekejap je lah terus di scrap storyline tersebut, dan berkuburlah watak Razor dan Diesel. Pada tahun 1999, WCW di bawah kendalian Vince Russo, bekas penulis kreatif di WWE semasa zaman Attitude Era, ada beberapa minggu satu klip memaparkan seorang individu yang agak menyeramkan dan muncul di WCW, sehingga mendatangkan rasa curious di hati para peminat WCW
WCW pada waktu itu. Akhirnya pada 9 November 1999 di acara Nitro, muncullah individu yang diperkatakan ini. Gayanya, jubahnya, topinya persis kepada The Undertaker di WWE. Yang paling menggemparkan, kemunculan beliau itu masuk ke gelanggang terapung. Wah, hebat. Tunjukkan ada kuasa supernatural lah kepada watak Seven ini. Dan Seven ini dibawakan oleh Goldust atau Dustin Rhodes yang pada waktu itu telah tamat kontrak di WWE dan kembali ke WCW. Palangnya Rhodes sendiri tidak begitu teruja dengan watak Seven ini, dan secara terus terang di acara Nitro di hadapan penonton secara live mengatakan watak itu bodoh, tidak lagi mahu membawa watak tersebut. Ini cerita individu sendiri tak seronok ataupun tak merestui watak yang dibawanya. Kalau diri sendiri tak suka, minat apatah lagi kan. Selepas WCW dibeli oleh WWE pada Mac 2001, maka muncullah beberapa penggusti dari WCW dan ECW di WWE dalam segmen Invasion. Dan pada waktu itu Undertaker yang membawa karakter sebagai The American Badass mempunyai seorang isteri yang juga badass pada ketika itu, iaitu Sarah. Dan Sarah ini telah pun diintai ataupun di stalk oleh seorang individu, dan para penonton tertanya-tanyalah siapakah individu tersebut. Dia ambil gambar Sarah keluar dari kereta, Sarah lepas mandi dalam kolam, mungkin ada gambar-gambar Sarah ditampal di dinding untuk memprovok Undertaker pada waktu itu. Dan ia sekaligus mendatangkan rasa tanda tanya di hati para peminat, siapakah individu yang sanggup ataupun tergamak untuk memprovok Undertaker. Ni orang kan kacau, hui, berani betul. Dan akhirnya pada 18 Jun di satu episod Raw, Stoker ini muncul dan mendedahkan dirinya adalah Diamond Dallas Page. It's me, it's DDP. DDP ini merupakan bekas tonggak utama, ayam tambatan di WCW, bekas juara heavyweight dunia WCW, dan akhirnya menyertai WWE. Tapi itulah, peminat macam tak menyangka bahawa seorang bekas juara boleh diberikan peranan sebagai seorang Stoker. Bukan itu saja, malah DDP juga menjadi belasahan kepada Undertaker dengan kalah dalam beberapa siri perlawanan di antara mereka, dan juga dalam perlawanan beregu melibatkan Undertaker dan Kane, Brothers of Destruction, dengan DDP dan juga pasangannya Mendiang Canyon. Tak sesuai lah seorang bekas juara diperlakukan sedemikian, dan sebab-sebab macam inilah menyebabkan Sting pada waktu itu enggan menyertai WWE kerana melihatkan beberapa bintang utama WCW diperlakukan seperti sampah di syarikat Vince McMahon itu. Pada tahun 2011, WWE Raw dikendalikan oleh beberapa pengurus besar jemputan, ada selebriti dan sebagainya. Tapi pada satu tahap ia dikendalikan oleh seorang anonymous general manager. Setiap arahan atau perintah yang dikeluarkan hanya melalui komputer riba. Emailnya kemudian akan dibacakan oleh Michael Cole yang ketika itu membawa persona sebagai seorang pengulas yang menjengkelkan, menyebabkan banyak penggusti yang tak berkenan dengan kaedah pengendalian anonymous general manager ini. Dan mereka tertanya, siapakah individu di sebalik komputer riba tersebut? Mungkinkah Eric Bischoff yang pernah menggalas jawatan itu pada satu masa? Akhirnya pada 9 Julai 2012, individu tersebut rupanya adalah sekali lagi Hornswoggle. Setiap email, setiap arahan yang dikeluarkan itu di-type di bawah gelanggang. Ia sekaligus menyebabkan hype itu terus menjunam lah. Apa benda lah, punya panjang cerita kan, nak build up cerita tentang anonymous general manager ini. Ada Hornswoggle. Memang Hornswoggle ni pakai pelaris pun, banyak kali terlibat dalam pendedahan-pendedahan yang meh macam ni. Pada tahun 1999 di acara Survivor Series, Stone Cold Steve Austin telah dilanggar oleh seorang individu di kawasan letak kereta. Identiti individu misteri yang melanggar Stone Cold itu kekal misteri, sehinggakan ramai yang mengesyaki ia adalah kerja Triple H. Sebenarnya insiden melanggar itu nak cover kecederaan yang dialami Austin pada waktu itu, supaya Austin dapatlah rehat seketika untuk menjalani rawatan dan pemulihan. Jadi storyline individu yang melanggar Austin ini sangat hangat, dan ramai bertanya siapakah insan yang tergamak melanggar bintang pujaan mereka. Macam saya kata tadi, ada yang kata Triple H, ada yang kata Chris Jericho. Hampir setahun selepas itu, pada 8 Oktober tahun 2000, Mick Foley mendedahkan di acara Raw bahawa individu yang melanggar Austin itu tidak lain dan tidak bukan adalah Rikishi.
Rikishi Fatu. Rikishi sebelum itu merupakan seorang penggusti yang dikagumi, digemari oleh peminat dengan trio tukul, penari di tengah gelanggang dan sebagainya. Tak sangka pula beliau sanggup bertukar watak menjadi penggusti heel dengan melanggar Stone Cold. Dan di acara No Mercy, kalau kita tengok, Rikishi dibelasah teruk oleh Austin, dan secara tidak langsung ia juga memberikan manfaat jugalah kepada Rikishi kerana namanya naik sekejap jadi main eventer pada waktu itu sebagai seorang penggusti jahat. Dan kata Rikishi, apa yang beliau lakukan itu adalah untuk sepupunya The Rock. I did it for The Rock. Itulah penonton pun macam yelah Rikishi, okey lah, fine kan. Ia menyebabkan Rikishi terpilih sebagai salah seorang main eventer di acara Armageddon tahun 2000 yang dalam Hell in a Cell, perlawanan paling ramai dalam sejarah Hell in a Cell. Ada Undertaker, ada Triple H, Kurt Angle, The Rock, Austin dan juga Rikishi sendiri. Dan menyaksikan Undertaker menolak Rikishi jatuh dari puncak gelanggang terus ke atas jerami di atas lori. Kita cerita pasal WCW sekejap. Pada tahun 1995, pra kewujudan NWO, sewaktu itu ada satu pakatan yang berimagekan kegelapan, iaitu Dungeon of Doom yang diketuai oleh Kevin Sullivan. Dungeon of Doom ni ketika itu sedang bermusuh dengan juara sukaramai iaitu Hulk Hogan, dan mereka mengatakan, kau jaga Hogan, ada seseorang yang akan menjahanamkan karier kau tak lama lagi. Dan di acara Halloween Havoc tahun 1995 yang masa itu Hogan sedang dibehak oleh The Giant, muncullah individu yang diperkatakan oleh Kevin Sullivan itu, iaitu The Yeti kan. Masa ni WCW memang kelakar lah kan, watak-watak yang pelik-pelik keluar. Memang tinggi lah Mamat ni. Dia datang gaya mami tu kan, berbalut apa semua, sama memeluk Hogan. Kalau kita tengok memang kelakar lah. Dan kemunculan Yeti ini telah melayakkan beliau muncul sebagai Hall of Fame dalam WrestleCrap. Pada awal-awal tahun 1999, WWE dikuasai oleh Pakatan Ministry of Darkness yang diketuai oleh The Undertaker. Dengan NWO tengah hangat di WCW, maka WWE pun cubalah nak menampilkan konsep faction ini di WWE. Makanya Undertaker dipilih untuk mengetuai gagasan ini, dan Undertaker bermaharaja lela, ramai pengikut-pengikutnya, ada Viscera, The Acolytes, Farouk dan Bradshaw, ada Mideon, ramai lagi lah. Mereka turut berperang pada waktu itu dengan owner WWE iaitu Vince McMahon dan The Corporation, menyebabkan Undertaker mengambil langkah lebih daring, lebih provokatif dengan menculik pada suatu ketika anak Vince McMahon iaitu Stephanie. Tapi pada 7 Jun 1999, individu yang menyatakan bahawa beliau adalah dalang kepada semua ini tidak lain dan tidak bukan adalah Vince McMahon sendiri. Bukan kau gaduh dengan Ministry of Darkness ke tadi? Bersama macam Eric Bischoff lah di WCW. Masa mula-mula NWO keluar bukan main perang lagi, tapi rupa-rupanya the higher power adalah Eric Bischoff. Mungkin Vince McMahon mendapat ilham daripada apa yang dilakukan oleh Bischoff tersebut, makanya jadilah Vince McMahon sebagai the higher power of Ministry of Darkness, dan terciptalah corporate ministry, gabungan The Corporation dan juga Ministry of Darkness. Beberapa minggu sebelum acara Survivor Series 1990, arena telah pun dihantui dengan satu susuk telur besar yang dipertontonkan kepada khalayak, dan membuatkan penonton tertanya-tanya lah. Pada waktu ini bukan zaman internet, jadi memang tak ada siapa-siapa yang akan dedahkan lah apakah perancangan WWE pada ketika itu. Makanya di acara Survivor Series 1990, iaitu pada 22 November, akhirnya telur itu menetas dan keluarlah The Gobbledygooker, seekor ayam. Tak faham kenapa lah WWE mengeluarkan seekor ayam itu, padahal ia boleh jadi satu kelahiran seorang bintang yang hebat. Dan saya pernah ceritakan dalam episod terdahulu, dalam episod Undertaker, sebenarnya Undertaker ni yang original orang yang berada dalam telur tu jadi Eggman lah. Tapi akhirnya macam mana, mungkin minat pun macam tak berapa teruja dengan telur tersebut, maka muncullah The Gobbledygooker yang dibawa oleh Hector Guerrero pada waktu itu, iaitu pakcik kepada mendiang Eddie Guerrero dan Chavo Guerrero. Mungkin ramai dah tahulah tentang apa yang berlaku pada tahun 1993 di WCW. Ketika itu Sting merupakan the face of the company, menjadi jago sukaramai di WCW. Beliau telah pun diberikan amaran akan muncul seorang individu yang akan meranapkan karier Sting. Tidak lain dan tidak bukan adalah The Shockmaster. Kalau nak katakan, memang Shockmaster ni memang shock lah kepada para peminat. Tetapi kemunculannya yang tidak terduga itu muncul dah gempak dah, keluar dari dinding, pecahkan dinding. Tapi malangnya tersadung pula kaki, menyebabkan daripada watak yang digeruni jadi watak komedi
sampaikan Sting dan Sid Vicious yang ada pada waktu itu pun tahan gelak aja kan. Individu yang menjadi Shockmaster ini tidak lain tidak bukan adalah iPhone, pasangan regu kepada Earthquake dalam pasukan The Natural Disasters. Jadi bila penonton tengok gitu, jadi tak pelik lah. Pada awal-awal tahun 90-an itu, watak-watak pelik sebegini sering dijadikan modal untuk menarik peminat, tapi malangnya ia tidak mendapat respon positif. Dan bayangkan watak pelik macam ini muncul pada zaman era internet pada hari ini, pasti kena kecam kau-kau punya. Baik, itu saja cerita kita pada episod kali ini. Saya harap apa yang kita bedah ini dapat memberikan sedikit info dan hiburan kepada anda yang menonton. Baik, jangan lupa like, subscribe dan share. Sejumpa lagi pada episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.